Selamat pagi, salam sejahtera. Isu hangat pagi ini, bekas jurubank Goldman Sachs dijangka pulang 1 Jun. Berita sepenuhnya, bekas jurubank Goldman Sachs Roger Ng yang dikaitkan dengan 1MDB dijangka pulang ke Malaysia 1 Jun ini. Pihak pendakwaan hari ini memaklumkan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur berkenan tarik jangkaan pulang Ng yang sedang berdepan kes bond 1MDB AS 6.5 bilion di sini. Di Amerika Serikat, Ng akan berdepan perbicaraan atas tuduhan rasuah dan konspirasi penggubahan wang haram. Dia dituduh membantu bekas Perdana Menteri Najib Razak dan lain-lain menyeleweng sekurang-kurangnya AS 2.7 bilion daripada 1MDB. John Jolo atau nama penuhnya Low Tech Joe dituduh sebagai dalang dalam penyelewengan berkenan. Ng diekstradisi ke Amerika Serikat pada Mei 2019. Perbicaraannya di New York belum lagi bermula. Semasa proceeding di hadapan Hakim Mahkamah Tinggi Muhammad Jamil Husin pagi ini, timbalan pendakwa raya Norina Bahudin berkata Ng masih di New York sedang menunggu urusan mahkamahnya di sana. Noraini berkata, Jabatan Kehakiman Amerika DOJ memaklumkan kepada Jabatan Peguam Negara AJC berkenan perkembangan tersebut. Tertuduh masih di New York, menurut DOJ dia akan pulang ke Malaysia pada 1 Jun, kata Norina. Sekian isu hangat pagi ini, jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.